PM Anwar tegaskan Kementerian Ekonomi tidak akan dibubarkan. Semua parti komponen BN akan diberi peluang tanding dalam PRU16. Wan Saiful sifatkan tindakan Razakuddin Hussein pilih kampung ibu sebagai kampung angkat Madani bukti amalan kronisme. MP Indra Mahkota persoal tindakan kerajaan didakwa kurang faham sistem percukaian. AGC file rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi lepas dan bebas Yusof Rota. Dan Muhyiddin Yassin berjaya mohon pindah kes ke Mahkamah Tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News DC Petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Saya fikir tidak ada keperluan untuk dirombak buat masa ini. Itu yang ditegaskan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bahawa Kementerian Ekonomi tidak akan dibubarkan. Sebaliknya akan terus memainkan peranan penting dalam rancang pembangunan negara dan melaksanakan dasar ekonomi semasa. Menurut beliau, dakwaan kononnya kementerian itu akan dimansuhkan adalah tidak berasas. Katanya, Kementerian Ekonomi diwujudkan semasa pentadbiran Pakatan Harapan PH terdahulu selepas unit perancang ekonomi EPU yang sebelum ini beroperasi di bawah Jabatan Perdana Menteri diperkukuh peranannya sebagai sebuah kementerian penuh. Beliau turut merakamkan penghargaan kepada Menteri Ekonomi Rafizi Ramli atas perkhidmatan cemerlang sejak memegang portfolio berkenaan dalam kerajaan perpaduan. Sementara itu ketika ditanya mengenai status Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Nik Nazmi Nik Ahmad Datuk Seri Anwar memaklumkan bahawa tempoh cuti bekas naib Presiden PKR itu akan tamat dalam minggu ini. Presiden Barisan Nasional BN Ahmad Zahid Hamidi berkata, semua parti komponen BN termasuk MCA dan MIC akan terus diberikan peluang bertanding dalam PRU-16. Beliau berkata ia telah menjadi ketetapan gabungan berkenaan termasuklah menggunakan lambang sendiri pada pilihan raya akan datang katanya parti dalam komponen BN akan terus diberikan tempat untuk bertanding. Menurutnya lagi jasa dan pengorbanan MCA dan MIC terutamanya perlu terus diingati kerana parti itu adalah pemangkin kepada kewujudan BN ketika perpecahan AMNO pada tahun 1987. Beliau yang juga presiden AMNO berkata adalah tidak wajar BN meninggalkan parti terbabit ketika mereka sedang berdepan masalah ketika ini. Ahmad Zahid turut menyatakan keyakinan terhadap rakan-rakan komponen BN yang ada sekarang akan terus bersama memperkukuhkan parti itu. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu, Wan Saiful Wan Jan berkata, tindakan Ketua Polis Negara KPN Razarudin Hussein yang memilih kampung ibunya sebagai kampung angkat madani 2025 di bawah seliannya disifatkan sebagai satu lagi bukti bahawa amalan pranism semakin memuncak dalam kerajaan hari ini. Menurutnya, lebih menyedihkan apabila perkara itu melibatkan polis di Raja Malaysia PDRM sebuah pasukan penguat kuasa yang sepatutnya menjunjung prinsip integriti dan tak urus baik dalam negara. Menurutnya, keputusan tersebut menunjukkan wujudnya konflik kepentingan yang jelas. Sebelum ini, Raz Zarudin memilih kampung Parit Seberang di Kuala Pilah iaitu kampung ibunya sebagai kampung angkat Madani 2025 di bawah seliannya. Beliau berkata sebanyak 1 juta diperuntukkan bagi menaik taraf kemudahan dan infrastruktur di kampung tersebut. Ahli Parlimen Indra Makota Saifuddin Abdullah mempersoalkan kerajaan yang didakwa kurang memahami sistem percukaian. Beliau mendakwa kerajaan tersilap menjelaskan maksud cukai barang dan perkhidmatan GST dan cukai jualan dan perkhidmatan SST kepada rakyat. Katanya, hakikatnya GST bermaksud Goods and Services Tax yang merangkumi barangan dan perkhidmatan bukan sekadar general service seperti yang disebutkan. Kata ahli parlimen Perikatan Nasional PN itu, SST pula tidak terhad kepada barangan import sahaja. Sebaliknya turut dikenakan kepada barangan dan perkhidmatan tempatan tertentu. Terdahulu Perdana Menteri mempertahankan peluasan SST ke atas barangan import, menegaskan ia menyasarkan golongan berpendapatan tinggi. Sementara itu, Saifuddin mempersoalkan kerajaan sama ada ia sedar rakyat akan dibebani dengan penyakit ekonomi tiga serangkai selepas ini. Beliau menggesa kerajaan tidak terus menambah derita rakyat dengan dasar mengelirukan dan tidak berpijak pada realiti. Jabatan Peguam Negara AGC memfalkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepas dan membebaskan Yusuf Rota daripada pertuduhan mengedar dadah dan memiliki dua pistol palsu. Pada 12 Jun lalu, Hakim Jamil Hussein membebaskan Yusuf tanpa dipanggil membela diri selepas pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie bagi kedua-dua pertuduhan kerana ia tidak membuktikan semua elemen kesalahan dengan bukti yang boleh dipercayai. Yusof dituduh di bawah Seksyen 39B-1 kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 36-1 Akta Senjata Api 1960. Jamil berkata pihak pendakwaan gagal membuktikan bekas pembantu penyelidik itu mempunyai pengetahuan, penjagaan dan kawalan ke atas dadah dan pistol tiruan. Yusof juga didakwa memiliki pistol tiruan itu di luar kondominium Senada di Jalan Bukit Kiara pada jam 9.25 pagi hari yang sama. Dalam perkembangan berasingan, pengurusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin berjaya dalam permohonannya untuk memindahkan empat kes salah guna kedudukan membabitkan suapan berjumlah 232.5 juta serta tiga pertuduhan pengubahan wang haram melibatkan 200 juta ke mahkamah tinggi. Hakim Muhammad Jamil Hussein membenarkan permohonan itu selepas mendapati ia memenuhi ambang yang ditetapkan untuk dipindahkan dan dibicarakan di bawah Seksyen 417-1-B Kanun Tata Cara Jenayah CPC. Beliau berkata tiga persoalan undang-undang yang dikemukakan oleh Presiden Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu selaku pemohon merupakan isu, merupakan isu yang bersifat luar biasa sukar. Mahkamah kemudiannya menetapkan 14 Julai depan sebagai tarikh pengurusan kes. Dalam prosiding itu, Muhyiddin diwakili Peguam Hisham Tepotek, manakala Timbalan Pendakwa Raya Wan Syahruddin Wan Ladin hadir sebagai responden. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.